College University Tati UC mengambil langkah proaktif dalam usaha menangani masalah keperluan tenaga mahir dalam industri keluli apabila menjalinkan memorandum perjanjian MOA dengan Institut Teknologi Shogun SGIT China. MOA ditandatangani Rektor Tati UC Dr. Junaidi Ibrahim dan Naib Presiden SGIT Mr. Wan Chuan Zhu di tingkat 18 Wisma Darul Iman Kuala Terengganu. Turut hadir pengerusi jawatan kuasa pelajaran, pendidikan tinggi, inovasi dan tugas-tugas khas Encik Ghazali Taib serta setiausaha kerajaan negeri Datuk Haji Mazlan Ngah. Hadir sama Ketua Pegawai Eksekutif Eastern Steel Sendia Berhad Mr. Yu Zong Yu. Encik Ghazali berkata, perjanjian itu akan melancarkan perkongsian ilmu antara kedua-dua institusi, pembangunan akademik serta melatih anak Terengganu dalam bidang penghasilan keluli. Dan saya dapati bahawa tindakan ataupun langkah yang diambil oleh Tati University College satu langkah yang ke hadapan dalam era kita memajukan perusahaan besi, khususnya di Bukit Besi ini, kita kembalikan ke zaman EMCO sebelum tahun 1921, mana Terengganu muncul sebagai pusat pelombongan biji besi yang terbesar di Asia Tenggara, malah di Asia. Dan hari ini di bawah kepimpinan Menteri Besar Datuk Seri Haji Ahmad bin Said, kita mengembalikan balik era keagungan besi ataupun Terengganu menjadi industri besi yang terbesar di Asia Tenggara. Dan saya juga mengucap syabas kepada syarikat Eastern Steel yang telah membuat satu pelaburan yang besar melibatkan 1.8 bilion dan ini memberi peluang yang baik pada segi pekerjaan dan impak ekonomi kesan sampingan daripada limpahan industri tersebut. Dari bawah perjanjian MOU antara Tati dengan Shogun Institute, sudah tentu ramai tenaga-tenaga mahir di kalangan anak Terengganu yang setakat ini kita telah menghantar lebih daripada 25 orang, hampir 30 orang yang akan dihantar dalam beberapa bulan lagi. Dan persediaan untuk pelajar dari Terengganu yang dapat latihan di Tati sekarang juga akan dihantar seramai 40 orang selepas ini, diikuti dengan kehadiran pensyarah ataupun tenaga pengajar dari Institut Shogun Institute untuk menjadi tenaga pengajar sebagai nilai tambah kepada institusi, kepada Universiti Tati. Kilang Eastern Steel memerlukan kira-kira 1,000 hingga 2,000 tenaga kerja bagi fasa pertama pengambilan sehingga 2014.